Alright, so let's begin our lesson with 3.1 arithmetic progressions. Okay, so arithmetic progression dengan geometric progression ni dia under sequences and series. So rasanya dah pernah belajar sebelum ini. Sequence maksudnya dia adalah turutan. Okay, kita ada sequence of numbers and series sebenarnya dia adalah summation kepada turutan number tersebut lah. Okay, so before we go further, let's look at our learning outcomes. So learning outcome untuk soalan ini kita ada untuk soalan pula untuk 3.1 ini sebenarnya kita ada 4, okay. Tapi yang berkaitan dengan arithmetic progression ada 2, which is write the anthems of simple sequences and series. Okay, write the anthem untuk simple ni saya tak bagi contoh sangat dan nanti kita akan tengok kat tutorial soalan ni macam mana. Soalan ni tak masuk exam point. Tapi dia akan lebih fokus kepada find the anthem of arithmetic sequence and series. Okay, sequence kalau dia punya anthem adalah ini, Tn equals to A plus N minus 1D. Okay, and then untuk summation punya formula dia ada 2 lah, either this one ataupun this one. Okay, so nanti kita akan tengok formula dia. Okay, kita pergi kepada yang pertama. What is an arithmetic sequence? Okay, so arithmetic sequence is the difference between one term and the next term is a constant. So maksudnya beza antara first term dengan next term tu adalah satu nombor, satu nilai kat sini dia kata constant. So selalunya kalau ada soalan yang dia tanya tentang show that the sequence is arithmetic. Okay, so kita nak show dia adalah arithmetic dengan cara kita kira betul, kita cuba selesaikan adakah dia punya difference adalah a constant. Okay, so itulah dia. So ini, constant ini merujuk kepada common difference. Okay, common difference kita akan label sebagai D. Alright, so let's look at the first example here kat sini. Ada satu sequence of number yang saya telah beri. So 4, 7, 10, 13, 16, 19, 22 dan 25. So this sequence, kalau kamu perhatikan apakah persamaan antara kesemua sequence ini. So if we look here, the common difference ataupun from 4 to 7, kita akan tambah 3. Betul tak? So from 4 to 7, I will plus 3. Okay. From 7 to 10, plus 3 again. Sama dah juga. 10 to 13, 13 to 16, 16 to 19, 19 to 22 and 22 to 25. All this kita akan plus dengan 3. So itu adalah kita punya pattern. So now macam mana kita nak write from this sequence, kita nak bentuk dia dalam bentuk formula. Okay. So dekat sini let's say kalau saya write A, B, the first term. So A kita adalah 4. So ini adalah T1 lah. T1 kita adalah A. So which is equals to 4. So untuk dapatkan T2. T2 kita adalah 7, betul tak? So our second term is 7. So from 7 datang daripada mana? 4 plus 3. Where 4 itself adalah kita punya nilai A. And D itu adalah kita punya 3 lah. Okay. And then if we look at the third term kita adalah 10. Sini third term kita adalah 10, T3. So untuk term yang ketiga 10 datangnya daripada 7 plus 3. Betul tak? 7 plus 3 we get 10. So 7 ini dia datangnya daripada mana? 7 tadi kalau kita kira daripada atas ni lah kan. It is actually 4 plus 3 plus 3. So I get 4 plus twice of 3.
So kalau rewrite back in terms of A dengan D, so 4 ini merujuk kepada A plus 3 ini adalah kita punya D. Tadi saya tulis kat sini 3 adalah D kan? So this 3 adalah D. And what should I write as 2 here? 2 ini datangnya daripada mana? 2 ini datangnya daripada 3 tolak 1, which is, alamak tak muat, sekejap So saya tulis sebagai n minus 1 D. Okay. So sebenarnya kita boleh tengok jugalah term yang keempat. Term yang keempat adalah 13 tambah dengan term yang keempat adalah 10 tambah dengan 3. 10 ini datangnya daripada mana? 4 tambah 2 darab dengan 3. Tapi sekarang ni kita ada 3 yang seterusnya. So it will be 4 plus 3 multiply by 3. So 3 ini datang daripada mana? N minus 1. 4 minus 1 lah. Okay, so that is the pattern untuk arithmetic sequence. So that's why the formula for n term itu maksudnya adalah term yang keberapa so n term of an arithmetic progression adalah Tn equals to A plus n minus 1 D. Okay, so ini adalah dia punya formula lah. And then this formula kamu kena ingat sentiasa. Kita ada 2 formula saja untuk arithmetic. First adalah Tn and the second one will be Sn. So Sn nanti saya akan tunjuk kemudian. Okay, now tanpa membuang masa, marilah kita pergi kepada example yang pertama. Okay, let's look at the first here. The 10th term of an arithmetic sequence is 55 over 2. The 10th term ini merujuk kepada mana? T yang ke 10. Okay, so T10 adalah 55 per 2. So saya tulis kat sini T10 is equals to 55 over 2. Okay, next. Second term is 7 over 2. Second term merujuk kepada apa? T2. Okay, so our second information datangnya daripada T2. So saya tulis kat sini pula. T2 is equals to 7 over 2. Okay, next one. Find the first term of the sequence. So soalan ini minta apa? First term. T1. Term. Yes, T1. So T1 itu merujuk kepada apa? The value of A itself. Okay, so T1 is always equals to A. Okay, so now let's rewrite our terms in terms of A plus N minus 1D. So saya tulis balik kita punya formula. So menggunakan formula Tn equals to A plus brackets N minus 1D. So using this formula. So T10 kita boleh tulis sebagai A tambah N minus 1D equals to 55 over 2. Alright. And then 10 tolak 1 dapat 9. So boleh je tulis A tambah 9D sama dengan 55 per 2. Okay. So let's say this will be our first equation lah. Ini adalah equation yang pertama. Okay. Now equation yang kedua datangnya daripada T2. So T2 adalah A plus N minus 1. N kita adalah 2. 2 tolak 1, D equals to 7 over 2. Okay, nilai ini kita lihat dia punya sini So kalau sini 2, dia akan jadi 2 tolak 1 lah. Kalau sini 10, dia akan jadi 10 tolak 1. Okay, so here kita akan dapat A plus D equals to 7 over 2. Okay, so our aim is to find the value of A. Betul tak? Kita nak cari A. So saya rewrite this equation sebagai D as our subject. So dia adalah 7 per 2 tolak A. So ini adalah equation yang kedua. Okay, so now kita nak cari apa? A ke D? A. So macam mana nak cari A?
So saya substitute equation 2 into equation 1. Okay, so equation 2, A plus 9, equation 2 adalah 7/2 tolak A equals to 55 over 2. Okay, now kita expand 9 darab dengan 7/2, 9 darabkan dengan A. So A plus, berapa ni? 9 darab 7/2 apa? 63 over 2 minus 9A equals to 55 over 2. Kemudian A tolak 9 dapat negatif 8A sama dengan 55/2 tolakkan dengan 63/2. So 55/2 tolakkan dengan 63/2 kita dapat negatif 4. Okay, so pindahkan negatif 8, so negatif 4 divided by negatif 8. So A here will be equals to 1 over 2. So settled. Now kita akan tengok example yang pertama juga, masih example pertama tapi soalan yang kedua. So which term of the arithmetic sequence 147 is 88? Apa benda soalan ni? Kita ulang balik. Which term of the arithmetic sequence ini is 88? So term yang keberapa dalam sequence arithmetic ini, term tu nilai dia adalah 88. Okay, siapa faham soalan ni dia minta apa? Dia minta formula kepada Tn ataupun dia minta value of n itself? Value of n. Yes, betul. Soalan ini dia minta value of n. So which term merujuk kepada n sama dengan berapa bila kita punya Tn adalah 88. Okay, so apa information yang diberi dekat soalan ini? So let's look here. Ini adalah the first value. So kita punya A adalah 1. Okay, so nak dapatkan D. Macam nak dapatkan D? Dapatkan D kita ada beberapa cara lah. T2 tolak T3, T3 tolak T2 boleh, T2 tolak T1 pun boleh. Asalkan dia mestilah nombor yang bersebelahan, kita akan tolak. So for example here saya guna 7 tolak 4. So kita dapat D sama dengan 3. Nak gunakan 4 tolak 1 pun betul So sama sahaja. So dah ada A, dah ada D, and then information lagi satu yang diberi adalah Tn yang kita tak tahu n dia berapa tapi value dia adalah 88. Okay, so now macam mana nak dapatkan n? So use the formula Tn equals to A plus n minus 1 T. Okay, so using Tn sama dengan 88 kan? So saya akan buat sekejap Tadi kita kata Tn sama dengan 88. So I will write as A plus n minus 1D adalah 88. So gantikan A dengan value yang kita dah dapat ni. A adalah 1, D adalah 3. So 1 tambah n tolak 1, 3 sama dengan 88. Okay. Nak expand pun boleh ataupun nak rearrange dia pun boleh. So saya mulakan dengan pindahkan. Okay. So pindahkan 1 ke bahagian kanan. So I get n minus 1 times by 3 equals to 87. Kan? 88 tolak 1 dapat 87. Kemudian kita pindahkan 3. So dia akan jadi n tolak 1 sama dengan 87 bahagi 3. Okay, 87 bahagi 3 berapa? Dapat 29. So n minus 1 is equals to 29. Kemudian n will be equals to 29 tambah 1 dapatlah 30.
Okay, so settle. So which term of the arithmetic sequence is 88? So the term is at n kita adalah 30. Okay, so this one is question number 2. Okay, seterusnya we go to question number 3. How many multiple of 7 are there between 100 and 500? Apakah yang dimasukkan dengan multiple of 7? Okay, multiple of 7 contohnya adalah sifir 7. 7, 14, 21, 28 dan seterusnya. Okay, so apa yang kita perhatikan ini adalah multiple of 7. 7, 14, 28. So kalau kita nampak dekat sini, 7 akan tambah dengan 7 dapat 14. 14 tambahkan dengan 7 akan dapat 21. 21 tambahkan dengan 7 akan dapat 28. So maksudnya multiple of 7 ini dia dah beritahu kita punya value of D. So here kita dah tahu D is equals to 7. Okay, so multiple of 7 maksudnya D sama dengan 7. So now kita tak tahu the value of A and ending dia berapa. Sebab dia soalan dia apa? How many multiple of 7 are there between 100 and 500? So ada berapa banyak nombor yang merupakan sifir 7. Okay, so macam mana kita nak dapatkan first dengan last term dia? By using trial and error. Trial and error. So kat sini kamu akan start kira lah 100 bahagi 7 dapat tak integer? Kalau tengok kat sini 100, guna kalkulator masing-masing 100 bahagi 7 saya dapat 100 per 7. Kita teruskan nombor seterusnya. 101 bahagi 7 dapat 101 per 7. So saya nak cari nombor yang bila bahagikan dengan 7 dapat nombor bulat. Apakah nombor dia? Kita tak dapat juga. Kita kosong. Oh sorry. Okay, saya jumpa the first term adalah 105. Okay, ni kita gunakan trial and error untuk dapatkan first term dengan last term. So saya gunakan L merujuk kepada last term. Okay, untuk last term, okay, sebab kat sini X kita, nilai X kita mestilah antara 100 dan 500. So dia tidak termasuk dengan 500. So kita akan check daripada nombor paling belakang 499 bahagi dengan 7. Dapat tak whole number? So 499 bahagi 7 tak dapat. 498 bahagi 7 tak dapat. 497 bahagi 7. Okay. So the last number which is a multiple of 7 adalah 497. Okay. Boleh ke untuk trial and error ni? Kita tekan kalkulator sendirilah. Berapa nombor-nombor ini bila dibahagikan dengan 7. Okay. Now kita dah ada first term and kita dah ada last term. So using the same method, gunakan this formula. Okay. So saya akan tulis dengan Tn equals to 497. So tadi n kita formula dia adalah A plus n minus 1. D equals to 497. A kita adalah 105 tambah n tolak 1 darabkan dengan 7 sama dengan 497. Okay, this time saya buat cara lain pula. Saya expand 105 tambah 7n tolak 7 sama dengan Madam, saya mau tanya macam mana kita dapat yang first term dan last term tu? Okay, first term dengan last term, kita try guna calculator, kita akan kira lah mula-mula 100 bahagi 7 dapat value apa. So, the first term tu datangnya daripada first digit yang bila kita bahagi dengan 7, kita akan terus dapat whole number. Dia tak ada decimal, dia bukan fraction. So, let's say if I tried 100 bahagi dengan 7. So kita dapat decimal. So this will be, ni bukan kita punya first term lah. And then I try again. 101 bahagi 7 dapat berapa? Decimal. 102 bahagi 7 dapat decimal. So kita tak akan pilih nombor-nombor yang ada decimal ni lah. So tadi saya kira berapa? 105 Divided by 7, I get 15.
So 105 will be our first term sebab dia adalah multiple of 7. Sama juga macam kita kira yang 497 ni. Okay, 497 ni, okay kejap. So this 497, so tadi kita kata the number must be between 100 and 500 kan? Okay, so the number must be between 100 and 500. So 500 tak termasuk lah. Kita akan start dengan 499. Tak nampak pula kat sini. Okay, so kalau 499, if we divide it by 7, we get a decimal number here. So kita takkan pilih. So kita kira 498 ni bagi 7. So 498 divided by 7, I get 71. Kan? 71.14 pun tak boleh juga. So let's try 497 divided by 7. So here I get 71. So 71 will be our last number that is the multiple of 7. Okay ke? Tak ada cara lain ke? Macam mana kalau first term dia 200 lebih? Oh, okay. Ya. Kena hafal sifil lah macam tu. Dia, tapi kalau dia kata 100, nak first term ke 200 lebih tu macam jauh sangat pula sebab dia tambah 7 kan? Common difference dia adalah 7. Kalau common difference dia adalah, apa nama tu? 100 something, mungkin kita akan dapat first term dia lebih daripada 100 lah, which is 200 lebih lah. Okay ke? Setelahnya multiple ni dia akan bagi nombor yang kecil-kecil. Contoh macam 5, 10. Okay, kalau 5, 10, 15 macam tu, kalau contohlah multiple of 5, kita tahu ending dia adalah 555 kan? Yang trik dia kat sini adalah 7 lah. So sebenarnya kita akan start dengan 101 dulu. Sebab kita tahu sifir 7 dia ada 21 kan? So kena check sama ada 101 tu adalah first term ke bukan. Tapi kat sini kita semak dia bukan. Macam tu lah. Okay ke? Cara lain? Cara lain tak ada. Tapi kalau kamu jumpa cara lain boleh beritahu dengan saya. Okay, ini saya rasa so far yang paling mudah lah. Okay, boleh? Alright. Okay, apa tadi kita nampak? Oh, kita nak cari N ni belum habis lagi. So I get 7N equals to 497 minus 105 plus dengan 7. Berapa lah ya? 497 tambah 7 tolak 105. So kita ada 399. So N will be equals to 399 divided by 7, which is 57. So that is our final answer. How many multiple of 7 are there between 100 and 500? So there are 57 multiple of 7. So now kita pergi kepada arithmetic series. Okay, so what is an arithmetic series? So tadi kita tengok sequence. Sequence dia merujuk kepada nombor yang koma. Nampak Kalau perhatikan nombor yang diberi dalam bentuk sequence adalah 1, 4, 7, and so on. Apa lagi contoh dia kat sini? 4, 7, 10, and so on. Okay, so ini adalah kita punya sequence lah. Kalau series sebenarnya dia akan ada plus ... Okay, so kalau dia kata sum A plus something plus something plus something, so dia merujuk kepada summation lah. Okay, so untuk summation ini kita ada dua formula. So formula yang pertama bila kita tahu dia punya first term dan juga common difference. So first term and the common difference, and kita boleh cari N dia berapa. So kita akan gunakan this formula. So ini merujuk kepada sum of nth term, Sn. Okay, bila dia label Sn macam tu, dia merujuk kepada sum of nth terms. So kalau kita ada A, kita ada D, boleh menggunakan this number lah. Okay, tapi kalau tak ada, ini let's say kita tak first dengan last term. So L ini merujuk kepada last term, nombor yang terakhir dalam our sequence. Let's go through the relation between apa nama tu, nth term
dan juga sum of n terms. Okay. So relation dia, series is the sum of the terms in a sequence. Oh, kat sini saya dah bagi definition. Series adalah sum of the terms in the sequence. So kalau dia ada term 1 plus term 2 plus term 3 sampailah plus tn. So ini merujuk kepada sum of the sequence lah. Okay, so S1 adalah bersamaan dengan T1. Okay, so kita ada T1, T2, T3 until Tn. So kita nak kata summation, partial sum summation yang pertama S1 sahajalah. So S1 ini akan bersamaan dengan T1. Okay, S2 ini merujuk kepada T1 plus dengan T2. Tu S2 sahaja. Kalau S3, kita akan tambah daripada T1 sampailah T3. Okay, so bila dia mention SN merujuk kepada T1 tambah sampailah ke nth terms. Now kita pergi kepada okay, what are the relation between Sn and Tn? Okay, so sometimes soalan dia bagi Sn, lepas tu dia suruh kita cari Tn dia berapa. So macam nak cari Tn? So if we look at this pattern, S1 adalah T1, S2 is T1 plus T2. So let's say saya nak tolakkan S2 dengan S1. Kita nak tolak. So S2 minus dengan S1. So S2 minus dengan S1. So kat sini kita akan ada T1 plus T2 minus dengan T1 sahaja. So kat sini kita akan dapat T1 minus T1 will be 0, end up with T2. So maksudnya nak dapatkan second term, yang kita akan lakukan adalah S2 minus S1, which is this pattern. Okay, so kalau let's say saya nak dapatkan T3. So T3 datangnya daripada mana? S3 minus S2. Okay, so let's say saya nak dapatkan T11. T11 datangnya daripada mana? S11 minus dengan S10. Okay, so ini adalah relation antara Sn dengan Tn. And this formula is applicable for both arithmetic and applicable geometric progression. For both AP and GP. Okay, so ini adalah secara general lah. Okay, now let's look at example 2. So the sum of the first n terms for an arithmetic sequence is Sn equals to 5n square plus n. So sum of the first n terms ini merujuk kepada ayat Sn. Okay, find the first term and common difference. Find the first term. First term ini merujuk kepada A sama dengan apa, dan common difference ini merujuk kepada D sama dengan apa. Kemudian dia minta pula kita cari find the 15 terms. 15 terms ni adalah T15. Okay, so kita ada 3 benda nak kena cari. A apa, D apa, dan kemudian kita boleh cari T15 lah selepas kita jumpa A dengan D. So kat sini, okay, let's look here. Dia bagi kita Sn. Dia suruh kita cari A dan juga D. So tadi saya beritahu A adalah T1, betul tak? Since A adalah T1, so T1 tadi bersamaan dengan apa? S1. Okay, so secara general Sn, our Sn is equals to 5n squared plus n. So untuk dapatkan S1 hanya perlu gantikan sahaja n dengan 1. So our A will be equals to 5 darabkan dengan 1 squared tambah 1. So 5 darab dengan 1 squared adalah 5. 5 tambah 1 dapat 6. So I get A is equals to 6. Okay, so this is my first term. Now macam mana kita nak cari D? So D, kita tahu nak cari D, kita perlukan second term tolak dengan first term. Okay, so kita boleh cari second term.
Second terms datanya daripada mana? T2 is coming from S2 minus S1. Okay, so S2 adalah gantikan N sama dengan 2 dekat kita punya formula inilah. So it will be 5 2 squared plus 2 minus dengan S1. S1 tadi kita dah kira, S1 kita adalah 6. Okay, so here masuk dalam kalkulator 5 darab 4, 20, 22, 22 tolak 6 adalah 16. So this is our second terms. So nak dapatkan D datanya daripada second term minus first term, which is 16 minus 10, dan D is equals to 6. Okay, so far okay? Sekejap ruang punya dah besar, sekejap saya tulis kat sini. D will be equals to T2 minus D1 and D will be equals to 16 minus 10, which is equals to 6. So kita dah jumpa A, kita dah jumpa D, so we are already answered the first questions and the second part here, common difference. Now nak cari T15. So T15 will be equals to A plus 14D. Okay, so A kita berapa? A kita 6 tambahkan dengan 14. Madam, Ya. yang D tu bukan 16 tolak 6 ke madam? 16, oh iyalah. Thank you. 16 tolak 6. Okay, nampak tak? Saya dah kira dalam kepala serta jawapannya. Mana tadi? 16 tolak 6. So kita dapat 10. Alright, thank you. Alright, A kita 6 tambah 14. D berapa? D 10. Okay. Bila blackout tadi saya punya kepala pun terus blackout. Okay, now berapa jawapan dia? Is it 146? 14 darab 10, 140. Yes. Alright. Okay. Bagus, moral alert. Saya yang tu blackout. Okay. So settle untuk this first question. Okay. Sekejap, semua orang pun dah dapat jawab lah kan? Okay, kita pergi kepada soalan yang kedua. Ada lagi soalan? Oh, ada 3 soalan. Okay. Soalan yang kedua, the R term of an arithmetic progression is 1 plus 6R. Find the terms of n. Find in terms of n. In terms of n, the sum of the first n terms of the progression. Banyak betul dia punya n terms ni. Okay. Kalau kita baca, cuba fahamkan semula. R term maksudnya TR. Okay. So TR, R term ini adalah TR is equals to 1 plus 6R. Okay, ini yang diberi dekat soalan. Find in terms of n. So dia nak jawapan kita dalam sebutan n. The sum of the first n terms. Okay, so ini ayat yang seterusnya. Sum of first n terms, dia minta kita tulis dalam n. Okay, so daripada R kita nak ubah dia kepada n. Okay, dekat sini saya akan so dekat sini dia minta Sn Okay. Okay, saya akan ubah R kepada n. So I'm going to let R equals to n. Okay, so kat sini T of n, formula dia adalah, okay, wait. T of n will be equals to A plus n minus 1 D. Okay, now saya gantikan R sebagai n kan. So T of R will be equals to A plus R minus 1 D. Okay, apa yang saya cuba buat sekarang ni adalah saya nak expand dan simplify this term supaya dia jadi TR equals to in terms of R dengan D, ARD, so that I can compare dengan the original equation here. Okay, so kat sini dia akan jadi A plus RD minus D, so that kita akan dapat A minus D plus RD.
Okay. So kenapa saya nak dapatkan ini? Supaya saya boleh comparekan dengan the first equation here. So this will be the first equation. This will be the second equation of TR. Okay. Now, by comparing, okay. So bila kita compare equation 1 and equation 2, kejap. By comparing 1 and 2. So here, 1 will be equals to A minus D. So, A minus D akan sama dengan 1. Okay, and then kita ada this one pula. 6R is equals to RD. Okay, so 6R equals to RD. So kalau kita potong R, that means D will be equals to 6. So gantikan semula dekat sini. A minus 6 equals to 1. So A will be equals to 7. Okay, so saya dapat A7, D sama dengan 6 Okay, kemudian our aim is to find Sn in terms of n. Okay, so the Sn, apa dia punya general formula adalah n over 2A plus n minus 1D. Okay, so ini general formula yang dekat page sebelum ini. So gantikan A sebagai 7 dan D dengan 6. So here I will get n over 2. 2 darabkan dengan A plus n minus 1 D. D kita adalah 6. Okay. Sebabnya soalan dia minta in terms of n sahaja. So kita akan biarkan dalam sebutan n lah. Okay. So this one sebenarnya kita boleh buat 2 bahagi 2 akan tinggal 7n. Okay. Kemudian n over 2 darabkan dengan n minus 1 times by 6. Okay, nampak ke? Ni saya darab masuk. Ni saya darab masuk. Okay. So kat sini boleh nampak 6 bahagi 2 dapat 3. So I will have plus n minus 1 times by 3. Boleh nampak ke? Saya darab masuk dia. Okay. Okay, seterusnya we have 7n plus 3n squared minus 3n. So the final answer of Sn will be 3n squared. 7 tolak 3 dapat positif 4. So plus 4n. So that will be our final answer. Okay, example yang ketiga ini. Amphitheater has 50 rows of seats with 30 seats in the first row, 32 in the second, 34 in the third and so on. Sampailah row yang ke-50. So dekat sini sebenarnya kita dah tahu n kita adalah 50. Okay, ini merujuk kepada value of n. So 30 seats on the first row, this one is actually our A. Ataupun dia adalah our T1. Okay. 32 on the second row, maksudnya ini adalah T2 dan ini adalah T3. Okay, so itu pattern dia lah. So from here, kita boleh cari A sama dengan 30. D adalah bersamaan dengan 32 tolak 30. So saya dapat 2. Okay. So soalan ni minta apa sebenarnya? Find the total number of seats. So dia suruh kita kira 30 tambah 32 tambah 34 sampailah row yang ke-50. So what will be the total of the seats dalam amphitheater tersebut? Amphitheater tu dia macam dewan lah, dewan besar kan? Dewan teater. Okay. So soalan kat sini kita akan gunakan S50. Okay.
So S50 will be, formula dia apa? Sekejap. Saya tulis the general formula kan. So Sn will be equals to n over 2a plus n minus 1d. Okay, so this will be the formula. So kita nak S yang ke-50. So 50 bahagi 2 didarabkan dengan 2 darab dengan 30 tambah. So 50 tolak 1 dapat 49. D kita adalah 2. Okay. Now dah boleh tekan kalkulator. Dapat apa ya? 3950. 3950. Sama ke kita kira? Sama. Okay. So settle untuk the second question here. Okay. Now last sekali sebelum kita habis. Sempat ke Salim? Okay. Saya scroll kat sini. Untuk kamu screenshot. Okay. Now let's go through the last questions of today. The sum of the first and term of the series is something. Okay. Dia bagi kita Sn. Write down an expression for the sum of the first and minus 1. Okay. So kat tengok kat sini Yang diberi ini merujuk kepada sum of first and terms. Maksudnya ini adalah Sn. Okay. So bila soalan minta sum of the first and minus 1 terms. N minus 1 terms. So kalau soalan asal untuk A. So Sn equals to 3 over 2 of n plus 7. So maksudnya if we want to find S of n minus 1 terms, apa kita akan buat? Gantikan n dan n ini dengan n minus 1. Itu sahaja. So 3/2. So n kita gantikan dengan n minus 1. Dan seterusnya n ini pun n minus 1 plus 7. And then simplify. So simplify kita dapat 3/2 n tolak 1 darabkan dengan negatif 1 tambah 7 adalah positif 6. Dan kemudian expand lah 3/2. So ini akan dapat n squared tambah 6n tolak n tolak 6. So the final answer for Sn minus 1 is 3 over 2. We multiply by n squared plus 5n minus 6. Okay, so ini adalah Sn minus 1. Okay, kemudian kita pergi dekat B. Show that the series is an arithmetic series. Okay, bila soalan minta kita show dia adalah arithmetic. So maksudnya kat sini, kamu perlu show D is a constant. Okay, itu adalah aim kita. So kalau kita nak show kita dapat arithmetic, maksudnya kita kena kira D itu dapat satu nilai lah, satu nombor, dia bukan in terms of n. So kalau dia adalah nombor saja, automatic dia adalah arithmetic series. Okay, kemudian soalan seterusnya adalah state the first term and the common difference. Okay, so let's go through soalan B. So kita perlu tahu Tn. So kat sini saya dapatkan Tn dengan cara Sn minus 1. Sebab itu soalan tadi yang pertama ini dia suruh kita cari Sn minus 1. Okay, sebab kita akan guna pakai dekat soalan B lah. Alright, so our Tn will be equals to, yang pertama Sn adalah 3 over 2 n squared plus 7n. Okay, tolak dengan Sn minus 1 adalah 3 over 2 n squared plus 5n minus 6. Okay, so here saya expand dahulu 3/2 n squared tambah 7, 14, 21. So 21/2n tolak
3/2 n squared tolak 15/2 n tambah 9. Okay, 3/2 darabkan dengan 6 dapat 9. Betul tak? Okay. Now kalau kita perhatikan 3/2 n squared minus 3/2 n squared will be 0. 21/2 kita tolakkan dengan 15/2. Saya dapat 3 kan. So here dapat 3n plus 9. So ini adalah Tn saya. Okay. Now kita nak cari D. Okay, saya kena show yang D adalah constant. So D datangnya daripada Tn plus 1 tolak dengan Tn. Okay, ataupun boleh juga guna Tn tolak Tn minus 1. Okay, mana-mana antara ini pun boleh lah. Okay, so saya guna, let's say kalau saya guna yang Tn plus 1, so it will be 3n plus 1 plus 9 minus 3n plus 9. Okay, so here I will get 3n plus 3 plus 9 minus 3n minus 9. So what can we have here? 3n tolak 3n dapat kosong. 9 tolak 9 dapat kosong. So that means our D is equals to 3. So tadi apa saya beritahu? Kalau kita dapat show the D is a constant, so D kita adalah constant, so it is an arithmetic. So kat sini saya akan mention conclusion dia. Since D is a constant, it is an arithmetic series. Okay. Okay. So ini adalah D sama dengan 3 lah. Nak show dia adalah arithmetic. So now, dia minta kita kira A dengan D So kita dah ada D. So D is equals to 3. So nak cari A So A is equals to T1. Which means tadi kita dah cari Tn kan? Tn adalah ini. So gantikan sahaja 3 times by 1 plus 9. So I get 12. So therefore our A is equals to 12 and D will be equals to 3 yang kita dah kira. So settle. Okay, Miss, so ada soalan? Yes. constant tu maksud dia macam mana? Constant tu maksudnya kamu dapat nombor. Dia nombor sahaja, dia tak ada n. So let's say, okay kejap. Sini So contohlah bila kamu selesaikan D, tiba-tiba kamu dapat seperti ini D sama dengan 3n tambah 2. Contoh. Lepas kita dah kira-kira, kita dapat D sama dengan 3n tambah 2. So dekat sini kita ada unknown n. Okay, so maksudnya arithmetic series ataupun sequence yang diberi itu bukan arithmetic. Sebab kita ada n. Kalau kita kira contohlah D dapat 3 ataupun D dapat 27. Apa lagi? D dapat apa lagi 9 sahaja. So kita dapat nombor bulat sahaja. Tak semestinya bulat. Dia boleh dapat nombor desimal jugalah. Asalkan dia nombor sahaja. So dia adalah arithmetic series. Okay. Okay, Miss, faham. Alright.